Hi, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So under this video, I'm going to cover subtopic 4.2 which is the application of Newton's law of motion. So I suka nak ingatkan ke awak, okay, Newton law kita ada first Newton law, second Newton law and third Newton law. Okay, first Newton law cakap, okay, equation yang kita akan guna adalah kita akan fokus kepada objek yang at rest ataupun dekat constant velocity. Okay, ataupun nama lain dia adalah static equilibrium ataupun dekat constant ni kita panggil dia dynamic equilibrium. Okay, so ataupun weight dia adalah equilibrium. Okay, so kalau awak nampak keyword-keyword ini, automatically equation yang awak kena guna adalah summation of F will be equal to 0. Okay, so untuk Newton's second law, we are dealing with object with motion ataupun with acceleration. Maksudnya motion kita tu melibatkan velocity yang tak constant. Okay, yang constant tadi first law. Okay, untuk velocity yang tidak constant, iaitu yang ada acceleration, objek kita yang ada acceleration, kita akan apply Newton's second law. Okay, maksudnya moving object lah. Okay, moving with variation of velocity. V, okay. So equation yang kita akan gunakan adalah summation of F. Kita ada acceleration kan sebab kita ada variation of velocity, so maksudnya equal to ma. Okay, itu adalah Newton's second law. Newton's third law ni adalah when there is an action, there will be a reaction that has the same magnitude but in opposite direction. Okay, ini daripada segi simbol dia lah. Okay, ini adalah first Newton law, second Newton law, third Newton law. So kalau dalam soalan you nampak keyword-keyword ini, so maksudnya you kena tahulah equation apa yang you kena guna. Sama ada F equal to 0 ataupun F is equal to MA ataupun F12 is equal to negative F21. Tapi biasanya apa yang kita akan gunakan hanyalah the application of first and second law lah. Jarang kita jumpa yang third law. Okay, so now let's move to question number 1. Okay, we have a load of 250 kg is hung is hang by a crane's cable. The load is pulled by a horizontal force such that the cable makes a 30-degree angle to the vertical plane. If the load is in the equilibrium, calculate the magnitude of the tension in the cable. Okay, kita ada load mass dia yang ini, and then we have force. Okay, so and then we have force. Okay, force sekarang dia adalah horizontal force acting on the cable, acting on the load lah, okay, and cause the load to deflect ataupun move sebanyak 30 degree angle daripada vertical plane, okay, ataupun daripada y component, dia bergerak sebanyak 30 degree. Okay, the load is in equilibrium. So keyword ni sangat penting sebab daripada situ kita tahu kita boleh apply terus equation summation of F is equal to 0. Okay, in X component dan juga Y component. Okay, kita tengoklah kita akan melibatkan berapa komponen. So tugas pertama awak sekarang ni adalah untuk awak tengok free body diagram kita macam mana. Okay, sebab daripada free body diagram tu barulah kita tahu sama ada equation kita akan melibatkan X komponen saja atau equation kita akan melibatkan Y komponen saja atau kedua-duanya sekali. Okay, so now let's try to draw our free body diagram. So initially we have a load, okay, hanging. Okay, so maksudnya dia ada tali lah. Okay, hang ni mesti, kalau ada hang ke macam ni, okay, mesti maksudnya kita ada tali, iaitu kita ada tension. Okay, so load. Okay, so daripada sini, lepas tu dia ada external force that acting horizontally. Okay, so maksudnya kita ada external force here, tolak objek tu. Okay, so lepas tu tadi kita ada tension dekat sini. Okay, and then kita ada, of course lah, kita ada weight kan, load. So kita ada weight kat bawah. Okay, so bila kita keluarkan equation kita ni, okay, yang ini tension, okay, ini sebelum, yang inilah sebelum dia deflected. Selepas deflected, dia akan jadi macam ni. Okay, so maksudnya awak punya objek tu akan ke sini. Okay, and then force tu tadi, dia akan tolak lah. Okay, so dia akan tolak ke kanan. Okay, so force tadi ingat untuk draw free body diagram kita, force kita masuk dalam body. So maksudnya kita keluarkan force tu ke sini lah. Okay, so maksudnya force yang itu dia akan jadi ke sini. Okay, ni ada external force. Tadi kita ada weight, kita ada weight ke bawah. Okay, and then tension tu kan deflected 30 degree daripada vertical point. Okay, so maksudnya tadi initially dia dekat sini.
objek kita kat sini initially. Okay, so deflected sebanyak 30 degree. Itu yang dimaksudkan dekat situ lah. Okay, to the vertical plane. So maksudnya 30 degree angle tu daripada you punya y-axis lah, vertical plane. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, so ini adalah you punya tension lah, tension force. Okay. Okay, so okay, kita daripada situ kita boleh derive kita punya gambar lah. Okay, so maksudnya dekat sini kita akan ada 3 jenis force. So semua force F dia bergerak dalam komponen X, komponen W dia bergerak dalam komponen Y. Untuk tension dia ada angle kalau perasan. So maksudnya dia akan melibatkan komponen X dan juga Y axis. Okay, so untuk angle tu kalau nak mudah awak boleh juga buat dekat sini lah. Okay, kita jadikan 30 degree tu dekat sini. Okay, dia guna konsep polygon lah. So dekat sini akan jadi 30 degree. Okay, so saya padankan sana lah sebab kita nak jadikan dia satu pusat, dia senang untuk awak resolve. Okay, alright. So settle kat situ untuk free body diagram. So now kita bergerak kepada summation of F in X component is equal to 0. Okay, tengok X component kita ada external force ke kanan, so positif lah dia. Okay, dia tak bergerak kan, so maksudnya kita akan utamakan yang kanan minus yang kiri lah. Okay, kalau dia ada motion, maksudnya force yang sama, direction of motion tu adalah force yang lebih besar. So maksudnya force besar minus force yang lebih kecil lah. Okay, so in our situation now we have no motion. So maksudnya kanan minus kiri. Okay, so force external force tu adalah ke kanan. And then lagi satu kita ada T in X component. Okay, sebab apa? Sebab untuk tension tu kita kena resolve. Okay, so kalau perasan kat sini dia akan jadi T in X component. So yang dekat sini, okay, dia akan jadi T in Y component lah. Ni akan jadi T in X component. Okay, so T in Y component, okay, kita resolvekan. Kita akan dapat T sin theta lah kan. T sin theta. Okay. Minus. So dia akan ke kiri. So minus T sin theta is equal to 0. Okay. So external force tadi dia tak bagi tahu apa. Betul tak value dia, horizontal force. Okay. So lepas tu kita boleh biarkan dia sebagai unknown lah kat sini. Okay. And then that tension pun kita nak cari. Okay. Sin theta kita ada, masukkan terus value it's equal to 0. Okay, so tekan terus calculator. Okay, kita nak make sure our equation tu ada less unknown as we can lah. So semua benda yang kita dah tahu kita terus dia tekan calculator. So sin 30 sama dengan 0.5. So maksudnya dekat sini adalah 0.5t lah. Nanti akan dia memudahkan awak sikit. 0.5. Okay, it's equal to 0. Okay, so maksudnya force external tadi is equal to 0.5t. Okay, so settle part pertama. Okay, so part seterusnya, okay, kita ada kita ada summation of Fy pula. Dah settle summation. So ini akan jadi equation pertama lah. So summation of Fy is also equal to 0 because our object now in equilibrium state. So there is no motion. So in Y component, we have W and tension in Y component. So maksudnya kita akan guna Ty. Okay, Ty sebab dia ke atas. So maksudnya atas minus yang bawah lah. So Ty in Y component kita akan gunakan T cos theta. Okay, dia akan positif sebab it pointing upward. And weight minus weight lah. Okay. Okay. Alright, so it's equal to 0. Okay, so T cos theta iaitu 30 degree. It's equal to weight. Okay, weight kita dah ada. Okay, weight dia bagi kat situ 250 gram. Kg, sorry. Okay, so maksudnya ingat dalam formula weight kita ada mg. So masukkan formula ini. Okay, so T cos theta, cos 30, sorry. Okay, so masukkan value 30. Cos 30 berapa? Cos 30 bersamaan dengan 0.86. Okay, so maksudnya 0.866 T. Okay, it's equal to mass tadi dia dah bagi 250 and then G is equal to 9.81. Okay, so masukkan saja. Okay, so kita kira and then kita dapat 250 darab 9.81 sama dengan 2452.5. Kat sini 0.866 T. So we rearrange the equation and then kita dapatlah T kita. Okay, bahagi 0.866. Okay,
So our tension will be equal to 2833. 2832 Newton. Okay. Ingat semua jenis 5 force yang kita belajar, weak, tension, normal force, friction force, external force, semua unit di Newton because they are a type of forces. Okay. So 2832 saya dapat. Okay, so lari sikit lah daripada sini, tak apa. Okay, sebab apa mungkin daripada segi decimal, saya rasa saya dah ambil decimal point yang betul. Okay, mungkin kat sini lah kot. Okay, so tak apa kat sini. Okay, boleh diterima juga jawapan ni. Okay, so our tension will be equal to 2832 Newton. Okay, so settle. So that is our tension. So maksudnya kita dah dapat lah value tension kita. Okay, so lepas tu settle question A. So now dia nak minta pula kita horizontal force tadi berapa. Okay, so maksudnya force yang inilah. Yang ini. Okay, force yang ini. So maksudnya F kita berapa. So daripada equation pertama ini, okay, kita tahu bahawa F is equal to 0.T. So substitute T is equal to 2832 newtons into equation 1. Okay, so kita substitute kan. So kita dapatlah horizontal force kita sama dengan 0.5 darab dengan 2832. Okay, so bila darabkan, okay, saya dapat 1416 Newton. Okay, this is our magnitude of the horizontal force. Okay, so horizontal force has settled. Okay, so ingat kalau awak tengok dekat sini, okay, betul lah. Okay, force dia hanya berada dalam satu direction. So maksudnya dia adalah satu value sahajalah. Okay. Alright, settle. So that is how you dealing with this kind of question. Okay, kita kena tengok situation kita tu, kita nak apply law yang mana, and then kita barulah draw free body diagram kita, and then we analyze it component by component. Kalau ada motion, component tersebut saja yang ada motion. Contoh, kalau motion dia dalam X component, so maksudnya X component saja yang ada acceleration lah. So Y component tidak sepatutnya ada acceleration. Y component will be equal to 0. Okay, ada motion je yang akan ada MA. Alright, settle. So next we have this question. Calculate the magnitude and direction of a force that balance the three forces acted at point A as shown in figure. Okay, so maksudnya sekarang ni, okay, dia nak awak bagi dia lagi satu force yang membolehkan ketiga-tiga force ni berada dalam keadaan apa yang dia kata balance. Okay, maksud balance kat sini, total force sama dengan kosong. Okay, so maksudnya awak nampak kan, kita punya vector diagram sekarang ni melibatkan angle. So maksudnya sekarang ni kita akan melibatkan komponen X dan juga komponen Y. So maksudnya dia nak kat sini, maksud balance ni, summation of F in X component is equal to 0. Summation of F in Y component is equal to 0. So basically yang kat sini dia nak F net dia lah. F net tu adalah total force in X and Y component. So maksudnya the magnitude of force. Dia nak macam tu. Itu yang dimaksudkan dengan balance. Okay. So sekarang, apakah force yang keempat? Dia tanya, dia minta apakah direction dan juga magnitude untuk force yang keempat supaya ketiga-tiga force ni boleh balancekan sistem dia. Okay. So contoh kat sini ada dot. And dia nak tahu lagi satu force ni, force apa dan berapakah magnitude dia dan direction dia yang membolehkan untuk kita balancekan ke semua-semua tiga-tiga force yang sedia ada tu lah. Okay, so tugas kita sekarang macam biasa, okay, mungkin kita boleh buat table lah supaya lebih kemas. Okay, untuk resolvekan force kita sebab force kita agak banyak kat situ. Okay, so kolom pertama kita letaklah force. Okay. Alright, maaf table saya tak kemas. Sebab saya tak ada pembaris. Okay. So the first column biasanya memang X component. Kita analyse X component. Second component column is for Y component lah. Okay. So first we have force pertama. Okay, force pertama untuk X component. So yang inilah force pertama. Okay, so maksudnya ini akan jadi F1 in X component. Okay. So kita abaikan dulu vektor yang baru tu. Yang ini akan jadi F1 in X component, yang ini akan jadi F1 in Y component. Okay, so in X component kita akan gunakan cos lah kan. Okay, cos F1 cos theta. Okay, so kita akan gunakan F1 cos theta. So kita substitutekan dia.
So F1, okay sorry, F1 in X component. Okay, F1 in X component is equal to F1 cos theta. So kita masukkan magnitude F1 tadi kita dia dah bagi 12 cos 55. Okay, so bila kita calculate, okay, kita akan dapat 6.88 Newton. Okay, settle. So now we move to F1 in Y component. Okay, kita ada F1 sin theta lah. Okay, so 12 sin theta. Okay, so kita assign, 55. Okay, sama dengan 9.83 Newton. Okay, jangan lupa untuk X component kita tengok force 1 tu ke kanan ke kiri. So dia lebih kepada arah kanan iaitu positif. So maksudnya dia positif 6.88. Untuk Y component dia ke atas kan F1 tu maksudnya dia adalah positif 9.83. Jangan lupa sign ya. Okay, next we move to F yang seterusnya lah. Okay, kita buat macam resolving vector hari tu. Okay, ni kita dah settle. Okay, so now we move to F2. Okay, F2 kita ada berapa Newton tadi? 20 Newton. So ini adalah F2. Okay. Saya guna warna merah untuk F2. F2. Okay, so F2 kita yang inilah. So yang ini akan jadi F2 in Y component. Yang ini akan jadi F2 in X component. So untuk X component, kita akan guna cos lah. Sebab dia adjacent kan. So F2 cos theta. So masukkan value F2 dah diberi. Cos 30. So tekan je calculator. Ada degree lupa. Saya tinggal degree tu. Okay, 20 darab cos 30. Saya dapat 17.3. Okay, 17.3 Newton. Okay, so saya tengok F2X tu, okay, dia lebih ke arah kiri. So maksudnya dia adalah negatif. Okay, in terms of the X component lah. So F2 in Y component adalah F2 sin theta. Okay, so F2 20 sin 30. Okay, tekan calculator. Saya dapat 10. Okay, 10 Newton. Okay, so kita tengok F2Y tu dia ke atas. Okay, ini ke atas, menghala ke atas. So maksudnya dia lebih kepada arah positif lah. So biar positif kat situ. Okay, now we move to part seterusnya. Okay, force yang seterusnya, force 3. Okay. Okay, force 3. Okay, force 3 saya guna warna ni. Okay, force 3. Okay, so tengok force 3 tadi dia ke bawah. So maksudnya dekat sini akan jadi force 3 in Y component. So dekat sini akan jadi force 3 in X component lah. Okay, so untuk X component kita akan gunakan cos. Force 3 in X component. Okay, so nampak tak? Kecilkan sikit. Okay, so force 3 in X component kita akan gunakan cos. So, F3 cos theta. Okay, F3 dia dah bagi 30 degree cos 45 degree. So 30 darab cos 45 is equal to 21.2. Okay, Newton. Okay, so now force 3, kalau awak tengok, okay, daripada segi X component dia lebih ke arah X component yang negatif. Saya ingat ni. Saya selalu ingatkan ke awak ini X negatif, ini X positif, atas positif Y, bawah negatif Y. Okay, so force yang ketiga tu lebih ke arah paksi yang negatif X, maksudnya dia adalah negatif lah dekat sini. Okay, so F3 in Y component dia adalah F3 sin theta. Okay, F3 30 sin 45 will be equal to 21.2 as well. Okay, Newton. Okay, so kita tengok untuk F3 itu dari segi Y component dia ke bawah kan. So maksudnya dia lebih dekat dengan komponen axis yang negatif. So maksudnya negatif lah dekat sini. Okay, so lepas tu kan dia minta apakah additional force. Okay, apakah
force yang baru, okay, yang boleh balancekan ketiga-tiga force ni. Okay, so maksudnya dia nak awak cari satu value force yang baru, okay, yang boleh balancekan ketiga-tiga force tu lah. Okay, so maksudnya kat sini, apa yang dimaksudkan kat situ adalah you can bagi dia satu force yang baru. So kita labelkan force yang baru kita tu adalah sebagai F4 lah. Okay, F4. Okay, F4. Okay, so F4 tu kita tak tahu kat mana. Okay, so bila kita tak tahu, kita tulis je kat sini F4 in X component. Okay, yang kat sini pun kita tak tahu kan. So F4 in Y component. Okay, so maksud saya tadi, okay, kita untuk kita jadikan sistem ini balance, kita kena tahu bahawa kita punya summation of Fx will be equal to 0, summation of Fy will be equal to 0. So maksudnya dekat bottom ni, okay, kita kena sum upkan all the equation daripada X dan Y component supaya macam mana kita boleh dapat sama dengan kosong. Okay. Okay. Alright, so kat sini kita tulis okay, summation total F. Okay, so total F in X component, okay, kena jadi kosong. Okay, so maksudnya kita tambahkan ke semua force yang ada in X component. So maksudnya first tadi we have 6.88 from force number 1. Okay, lepas tu yang kedua kita ada negative 17.3, so minus 17.3. And then force yang ketiga kita ada minus 21.2, and then we have tambah F for X. Okay, so it's equal to 0. F for X tu kita tak tahu, so maksudnya kita letak tambah je. Okay, so maksudnya bila kita rearrange the equation, and then kita akan dapatlah F4 in X component kita sama dengan berapa. So bila kira-kira, saya dapat 31.6 Newton. Okay, so macam itulah maksud dia. So untuk Fy, untuk kita jadikan sistem itu balance, so maksudnya summation of F in Y component pun mestilah kosong. Kalau summation of Fy tak kosong, maksudnya dia akan ada motion tau. So maksudnya dia akan ada motion dalam Y component dia, sebab force dalam Y component lebih besar berbanding X component. Okay, so untuk jadikan sistem tersebut balance, maksudnya tidak bergerak, okay, kita perlu samakan dengan, okay, samakan X component dan juga Y component lah. Okay, so that's why we make the net force is equal to, the net force acting on the system is equal to 0. Okay, so Fy tadi first kita ada 9.83, and then we have tambah 10 Newton, and then minus 21.2 plus F4 in Y component is equal to 0. So we rearrange, saya akan dapat F4 in Y component saya sama dengan 1.37 Newton. Okay, so itu baru dapat F4 in X component dan Y component. Soalan minta dia punya magnitude dan direction. So maksudnya you need to apply formula magnitude dan direction, iaitu yang ada cert tu lah. Okay, so maksudnya F4. Okay, so maksudnya dia akan jadi F4 in X component. Okay, ada topi kat atas tu. Okay, square plus F4 in Y component square. Okay, so set kat dia. So carilah magnitude. So masukkan saja value. Okay, F4 in X component. Okay, kita ada 316. Square. In Y component, we have 1.37 square. Okay, so bila kira saya dapat 31.6 Newton. So that will be the magnitude for F number 4 in order to make our system balance. Okay, and then our direction will be represented by theta. Theta is equal to tan inverse, okay, the modulus of F in Y component over F in X component. Okay, so masukkan saja value. So nanti kita akan dapatlah angle kita berapa. So Fy tadi we have 1.37 over 31.6. Okay, bila tekan calculator, okay, saya dapat theta saya sama dengan tan inverse 2.48 degree. Okay, so kalau ada kesalahan, let me know. Alright, so 2.48 degree. Okay, so ingat theta, kita kena providekan lagi satu information iaitu about the direction. Whether the angle is above or below positive axis ataupun above or below negative axis.
So cara dia kita analysekan komponen kita tadi lah dalam X dan Y component. Okay, yang ini adalah positif X, yang ini adalah negatif X, yang atas adalah positif Y, negatif Y. Okay, untuk X component tadi kita dapat 31.6, so positif. So dekat sini lah. And then untuk Y component kita dapat 1.37, so positif juga. So masukkan dekat sini. Okay, so our angle will be in between positive Y axis dan juga positive X axis. So the vector number 4 will be at this location. Okay, this will be our F4. Okay, the angle here will be equal to 2.48 degree. Okay, so maksudnya it's above positive x-axis. Okay. Settle. Baru dapat markah penuh. Okay, settle part tu. Okay. Alright, so that is the idea when you look at the question and it asks you to identify another forces that can make the system balance. Okay. So maksudnya kita kena jadikan force net dia, iaitu total force acting on the system sama dengan zero. Iaitu maksudnya contoh kalau dia melibatkan X dan Y component, so both component must be equal to zero. Okay. Alright. So next we have a window washer pushes his scrub brush up a vertical window at a constant speed by applying a force as shown in figure. The brush weight 10 Newton and the coefficient of the kinetic friction mu k is equal to 0.125. Calculate the magnitude of the force. Okay, so first we need to draw our free body diagram. Okay, so situation dia awak ada tukang cuci tingkap and then tengah berus tingkap awak. Okay, so maksudnya sekarang ni dia minta berapakah force yang dikenakan oleh pekerja tersebut. Okay, berapakah force yang dikenakan ke atas penyapu pekerja tersebut lah. Okay, so kita drawkan free body diagram. Okay, first penyapu ni mestilah ada weight. Okay, so mesti dia ada weight ke bawah. So weight. Lepas tu dia ada external force. External force dia ke sini kan, ikut direction of penyapu. Tapi kita tak boleh buat macam tu. So maksudnya kita kena keluarkan. So jadilah external force dia dekat sini lah. Macam yang ada diberi ni. Okay. Alright. Okay, sebenarnya external force tu datang dari that penyapu. Okay, and then next we have apa lagi, normal force, iaitu there is a contact kan between brush and the windows. So maksudnya ada normal force 90 degree from the surface. Okay. Okay, lepas tu friction pun ada. Okay, friction kita ada dekat, so sekarang ni kita ada force and that is the direction of force ke atas. So maksudnya tendency of this object to move is upward. So maksudnya our direction of friction force will be opposed that direction, iaitu mestilah dia pointing downward lah. Okay, so this is going to be our F. Okay, F. Okay. Alright. F kinetic lah sebab kita ada motion. So ni F kinetic. Okay. So ada apa lagi? Friction, normal, weight, tension kita tak ada kan? Okay, so maksudnya kita ada 4 force je lah. Okay. So now kita boleh cuba resolvekan component by component and then cuba kita tengok boleh tak kita dapat the magnitude of this F here. Okay, so cara nak senang kita buatlah table supaya nampak lebih kemas. Okay, sebab kita pun ada banyak juga force ke atas sistem tersebut. So F, okay, yang ini X component, yang ini Y component. Okay. Alright. Okay, so force yang pertama mungkin kita nak mula dengan external force. Okay, external force in X component. Okay, dia ada bagi angle tak? Okay, dia tak bagi angle. Ada ke angle? Oh, okay, dia ada bagi angle iaitu 50 degree. So maksudnya 50 degree tu adalah di antara X axis dan juga Y axis. So maksudnya dekat sini dia adalah 50. So dekat sini dia adalah 40 degree. Okay. Dekat sini dia adalah 50. Okay. So, sekarang ni force kita, okay, dia akan melibatkan X dan juga Y component lah. So, maksudnya kita kena resolve this force into X dan juga Y component. Okay, so sama ada awak nak gunakan 50 degree pun boleh. Ataupun minuskan 90 degree minus 50 degree. Ataupun guna angle kat sini pun boleh. Tak kisah. Okay. So, kita cuba gunakan angle yang selari dengan kita punya body lah, iaitu angle yang 40 lah. Okay. So, okay, force in X component
kita akan gunakan opposite side. Okay, so kalau awak tengok kat sini, sekejap ya, saya kemaskan sikit. Okay, so kalau saya jauhkan sikit sini F. Okay, so maksudnya nanti dekat sini akan jadi F in X component. So dekat sini akan jadi F in Y component. Okay, so sekarang X component, so saya akan guna sin lah. So F in X component is equal to F sin theta. Okay, so F saya adalah kita nak cari. Okay, F kita nak cari. Okay, lepas tu sin theta sin 40 degree. Okay, so lepas tu dari segi X component, force tersebut adalah ke kanan. So positif lah. Okay, biarkan dulu sebagai unknown. So F in Y component, kita ada F cos theta. Okay, so F kita tak tahu. So kita tulis dia apa saja yang kita tahu. Okay, itu 40. Okay, so settle part force. Okay, now we move to another force. Okay, force yang seterusnya. Okay, force yang seterusnya kita ada, mungkin kita nak kaji dengan weight pula. Okay, untuk X component weight dia adalah kosong. Okay, sebab apa? Sebab weight hanya berada dalam komponen Y axis. So kosong kat sini, weight adalah kat sini lah. So senang, weight tu dia dah bagi tak ya? 10 Newton. Okay, dah bagi. Okay, so kalau tengok weight tu pointing downward. So maksudnya dekat sini negatif 10 Newton. Okay, so kalau benda yang tak ada angle di antara X axis dan Y axis dia, awak dah tak boleh resolve. Ambil saja value dia. Okay, so lepas tu kita ada force friction. Okay, kita ada force friction. Okay, friction F static. Okay, so friction kita juga ada dia dalam Y component saja. So maksudnya X component kosong. Okay, negatif. Okay, ingat friction formula dia adalah F is equal to mu N. Okay, ini adalah formula untuk friction force. Dan oleh kerana friction kita ke bawah, so maksudnya dia adalah negative friction. So maksudnya dia negatif mu N. Okay, so mu dia dah bagi, iaitu sama dengan 0.125. Normal force kita tak tahu. So biarkan dia. Okay. So lepas tu kita teruskan dengan normal force pula. Okay, kita tulis je apa yang kita tahu. Okay, nanti dia akan slowly guide awak. Okay, so untuk normal force based on the free body diagram, kita hanya berada dalam X component saja. Okay, so maksudnya Y component kita sama dengan kosong. Dan untuk X component tu dia ke kiri. So maksudnya normal force kita adalah negative N. Okay, negative N. Lepas tu sini kosong. Okay. Alright, settle. Okay. So oleh kerana tadi dia ada word constant speed. So maksudnya kita akan apply Newton first law. Okay, so maksudnya summation of F in X component will be equal to 0. And summation of F in Y component will also equal to 0. Okay, in X component kita ada berapa tadi? F sin theta. So positif kan force tu. Okay, sebab dia ke kanan. So F okay, sin 40. Okay, lepas tu kosong tambah kosong minus N is equal to 0. Okay, so lepas tu normal force kita tak tahu. So daripada equation ini kita boleh dapat tahu bahawa normal force is equal to F sin 40 degree. Okay, so ini equation pertama. So sekarang kita move kepada equation yang kedua, iaitu Y component. So total Y component tadi first one kita ada F F cos 40 it's minus 10 Newton. Lepas tu minus dengan 0.125 darab normal force. Okay, lepas tu tambah kosong. It's equal to 0. So now kita cuba cari. Okay, so daripada sini kita dapat tahu bahawa F cos 40, okay, it's equal to 10 plus 0.125 normal force. Ini normal force. Okay, so daripada equation pertama, okay, kita tahu bahawa normal force is equal to F sin 40. So bolehlah kita masukkan dalam equation ini. Okay.
So F, kita buat substitution. So, F cos 40 is equal to 10 plus 0.125 F sin 40. Okay. So bila kita buat substitution kat sini akan dapat 10. 0.125 darab dengan apa tu sin 40. Sekejap ya. Saya dapat 0.080 F. Okay, so kat sini cos 40 saya dapat 0.766 F. Okay, so kita boleh sum upkan F dengan F and then rearrange the equation and find F sama dengan berapa. Okay. .77 minus 0.08. Okay. Okay, so my force now it's equal to 14.6 Newton. Okay, settle force. Okay, so lepas tu dan diminta juga normal force exert. Okay, the magnitude of force dah dapat. Okay, so normal force exert by the window on the brush. So maksudnya dia nak normal force N lah. So we substitute F is equal to 14.6 Newton to equation 1. Okay, so N it's equal to 14.6 sin 40. Okay, it's equal to 9.37. Okay, 9.37 Newton. Okay, that is our normal force acting on the brush. Okay, ada kepala sekali tinggal. Alright, settle. Okay, this is the answer lah. Dia lari sikit daripada final answer dia. Tak apa. Okay, don't worry. Kalau lari sikit macam ni tak apa. Sebab pemeriksa memang akan tengok jalan kerja awak. So kalau dia tengok konsep awak semua betul and then there is a mistake, okay, mungkin daripada segi decimal point, dia boleh consider lagi lah. Okay, yang penting awak ada konsep yang betul dan jalan kira yang betul. Okay, this one. Okay, the system in figure is in equilibrium. So maksudnya kita akan apply Newton's second law iaitu summation of F. Newton's first law is equal to 0. Okay, with a string at the center exactly horizontal. Calculate the tension T1, T2 and T3 and angle theta. Okay, so sekarang ni sistem kita, okay, dia nak kita analyse dekat point ini. So saya labelkan point tersebut point A dan juga point inilah yang nak senangnya sebab apa? Untuk kita untuk kita pilih sistem mana ataupun untuk kita pilih mana untuk kita jadikan point sebagai free body diagram kita tengok dekat mana point yang paling banyak force acting on it. Okay, so sekarang ni dekat point A kita ada 3 force, dekat point B ni pun kita ada 3 force. Okay, so maksudnya kita boleh gunakan 2 point tersebut. Okay, lagi satu kita ada sistem dekat objek ni lah. Okay, dekat objek 40 Newton dan juga 50 Newton. Okay, so kalau macam ni senanglah awak nak cari contoh dekat point A. Okay, at point A. Okay, free body diagram dia adalah T1 kat sini. And then T1 tu adalah 35 degree angle. Okay, 35. And then kita ada T2 ke kanan. And then we have T below lagi. Okay, iaitu T daripada 40 Newton tu. So kita labelkan T40 lah. Okay, senang sikit. Sebab T3 dah ada orang lain guna. Okay, so T40. Alright. So itu adalah free body diagram acting at point A. Okay, so lepas tu kita boleh juga study, okay, T dekat objek 40 ni. Okay, so dekat objek 40 ni kita ada tension ke atas and then kita ada weight. Okay, so at object 40 Newton. Okay, kita ada weight and then we have tension. That tension will be equal to T40. Sama je. Okay, sebab dia tadi yang sama dengan kita define T40 tadi. Alright. So daripada sini, apa yang awak boleh buat, okay, kita try resolvekan the equation. Tengok dapat tak dapat jawapan.
Okay, so first, apa yang kita dah tahu sekarang ni adalah weight, betul tak? Dia dah bagi 40 Newton. Okay, so maksudnya dekat sini untuk dekat objek 40 Newton tu kita dah boleh gunakan summation of F y is equal to 0 because our free body diagram now showing that all forces acting on 40 Newton object is only in y direction. So we don't have to susah-susah buang masa kira Fx, tak payah. Okay, so Fy kita ada T40 ke atas dan weight ke bawah. So maksudnya T40 minus weight is equal to 0. Okay, so T40 value dia adalah sebenarnya sama dengan weight. Okay, so maksudnya T40 is equal to 40 Newton. Okay, so barulah kita dapat value T40 tu. Alright, so based on at point A ni, okay, apa tu, apa nama dia, free body diagram at point A. So kita boleh resolvekan dia, summation of F X is equal to 0. Okay, kita tengok X komponen, kita ada T2 ke kanan, positif. And then T1 tu kita akan ada dua-dua komponen lah because dia ada angle. Okay, so maksudnya dekat sini akan jadi T1 in X komponen. Dekat sini akan jadi T1 in Y komponen lah. So untuk T1X, dia adalah lebih ke kiri kan. So maksudnya dia minus T1, kita akan guna sin lah, sin theta. Sin theta dia dah bagi iaitu 35. So masukkan terus. It's equal to 0. Okay. So T2. Okay, lepas tu kita tengok tak ada lagi kan in X component. So kita bolehlah rearrange the equation. T2 is equal to T1 sin 35. So this is going to be our first equation lah. Okay. Our first equation. Alright. Okay. So lepas tu, bila kat sini, bila awak dah settlekan dua ni pun tak dapat jawapan, okay, so maksudnya kita tak ada pilihan lain, kita kena beralih kepada point yang lain lah untuk kita dapat information yang lebih. So now we look at point B. Okay, so sekejap, saya tukar color. At point B. Okay, free body diagram untuk point B pun lebih kurang je dengan macam point A. Kita ada 3 force acting on that point B. Okay, so maksudnya kita akan ke sini point B. Okay, lepas tu kita ada ke kiri daripada tension 2. Okay, lepas tu kita ada T50 tu ke bawah. And then lepas tu kita ada T3. Okay, at certain angle yang tak diberi berapa angle dia. Okay, ini adalah kita punya free body diagram untuk at point B. Okay. So lepas tu kita ada juga boleh buat free body diagram dekat sini lah untuk kita tahu bahawa T50 tu betul tak value dia sama dengan 50 Newton. Okay. So kadang-kadang kita tak boleh nak terus ambil sebab ada markah dekat situ. Okay, walaupun kita tahu confirm lah dia sama dengan 50 Newton. So, okay, sebab tak ada force acting on the system. Okay. Tetapi kita kena show calculation. Okay, awak tak boleh anggap examiner tu faham. Okay, anggap examiner kita tak tahu apa-apa. Okay, so at object 50 newtons. Okay, free body diagram kita sama, weight ke bawah. And then we have tension ke atas, T50. Okay, saya lupa letak kepala ni. Kena letak kepala Semua letak kepala, lupa. Okay. Alright, so maksudnya daripada sini kita boleh settlekan summation of F in Y component is equal to 0. Okay, so Fx tak perlu sebab our object, the forces acting on object 50 Newton ni hanya ada dalam komponen Y. So T50 minus weight is equal to 0. Okay, so maksudnya T50 is equal to weight. So maksudnya betul lah T50 is equal to 50 newtons. Okay, so barulah kita boleh settlekan dekat sini punya summation of Fx is equal to 0. So Fx kita ada tension ke kiri, so negative T. Lepas tu kita ada tension 3 ke kanan. Okay, so maksudnya kita kena resolve lah dekat situ. Okay, so maksudnya dekat sini akan jadi T3 in X component. Dekat sini akan jadi T3 in Y component. So untuk X component dia lebih ke kanan, so positif. Kita akan guna sin T3 sin theta. Theta kita tak tahu. Lepas tu dah tak ada force kan, so equal to 0. Okay, so ni T berapa T2 kan? Yes, T2. Sorry, saya terlupa. T2 kat sini. Okay, sini T2. Okay, so bila kita rearrange our equation and then kita dapatkan bahawa T3, okay, so T2
it's equal to T3 sin theta pula. Okay. So lepas tu kita rearrange summation of Fy is equal to 0. Tadi dah Fx. Okay. So Fy kita ada T50 ke bawah. So maksudnya negative T50. And then we have T3 in Y component. So we use plus lah sebab dia ke atas. Okay. Yang T3 tu so maksudnya dia adalah T3 cos theta is equal to 0. Okay, so 50 ni kita dah tahu berapa. 50 newtons plus T3 A cos theta is equal to 0. Okay, so T3 kita boleh cari tak rasanya? T3 is equal to, okay, so dekat sini kita boleh cari je kat lah. So yang ini, equation ni kita cuba cari T3 sama dengan berapa. T3 is equal to T2 bahagi dengan sin theta. Okay. Alright, jap. T2. Oh, boleh. Okay, jap. Tadi bolehlah kita boleh guna sin. Jap ya. Kita tinggalkan tadi macam sama dulu. T2 is equal to T3 sin theta. Jap. Okay. Okay, so bila kita substitutekan kat situ. Okay. Okay. Alright, so yang ini T3 cos 30 is equal to 50. Okay. So, apa yang kita boleh buat sekarang, kita boleh jadikan T3 ni kepada tan. Okay, so yang ini dia akan jadi equation number 2 lah. Ini akan jadi equation number 3. So, equation 3 bahagi dengan, equation 2 bahagi dengan equation 3. Equation 2 bahagi dengan equation 3. So, kita akan dapat T2. Okay. Sekejap ada keluar. Okay. T2 okay, is equal to T3 sin theta. Okay. Equation ketiga kita ada T3. It's equal to T3 cos theta. Okay, T3. Oh, sorry, ini 50. 50. Okay. Alright. So, daripada sini, okay, saya ke bawah lah. Okay. So, T3 potong jadi 1. Sin bahagi dengan cos dia akan dapat tan lah. So, dia akan jadi T2 bahagi dengan 50. It's equal to tan theta. Okay. So, T2, kita dapat tak? T2 is equal to T1. T2 pun kita dapat lagi kan? Okay. Alright. Apa lagi jawapan yang dia bagi 20. T340. Oh, okay. Okay, equation yang ini saya tertinggal ni summation of Fy. Kita tak ada lagi. Okay, summation of Fy. Sebab tu macam susah nak settle kan. Kita tak banyak equation. Okay, so yang ini. Untuk point A ni, kita ada Fy juga. So, sorry. X equal to 0. So, dia ke bawah. So, negative T40. Okay, plus T1 in Y component. So, maksudnya T1 cos theta.
35 it's equal to 0. Okay, so T40 ni kita dah ada tadi, is negative 40 is equal to tambah T1 cos 35 degree is equal to 0. So bila kita rearrange T1 ni, kita akan dapat 40 minus cos 35. Yes. Okay, so barulah kita ada satu value. Okay, so 40 bahagi dengan 35 cos 35. So kita dapat 48.83. Okay, Newton. So settle dah. Okay, untuk T1. So tadi kita dah ada equation kan untuk T2. So T2 is equal to T1 sin 35. So kita boleh substitutekan T1 dekat sini. 48.83 to equation 1. Okay, so bila kita substitute, kita akan dapat T2 is equal to 48.83 sin 35. Okay, so dapat berapakah T2 kita? 48.83. So saya dapat 28 Newton. Okay, so this is my T2. Settle. So now kita kena cari T3. So tadi T3 saya dah buat yang bawah ni. Okay, ini tak payahlah. Okay, so kita tengok dari T3 yang tan ni tak perlu dah. Okay, T3. Okay, so kita ambil equation T2 ni tadi, nombor 2. So T2 kita dah ada. So substitute T2 is equal to 28 to equation 2. Okay, so maksudnya T3, okay, it's equal to, oh kita kena cari juga sebab theta kita tak ada kan. So T3 is equal to, itu tadi 28. Okay, sekejap saya buat kat bawah lah. Okay, dia adalah T2 is equal to 28 is equal to T3 sin theta. And then, okay, so kita tak dapat lagi T3 sebab kita ada dua unknown. Okay, T3 kita tak tahu, theta pun kita tak tahu. So kita move kepada yang tan tadi tu lah, yang equation ni number 4. Okay, so T2 kita dah ada. So maksudnya masukkan saja T2. So substitute T2 sama dengan 28 to equation 4. Okay, so T2 kita ada 28 over 50 is equal to tan theta. Okay, so tan inverse dapatlah theta berapa. Okay, so tan inverse kita dapat theta sama dengan 29.25. Okay, so that is our angle. So bila dah dapat angle, barulah kita substitutekan angle ke dalam equation number 5 lah, contoh kat sini. Okay, sub theta is equal to 29.25 degree to equation 5. Okay, so 28 is equal to T3 sin 29.25. Okay. Lepas tu kita kira lah T3 kita sama dengan berapa. Panjang kan jalan kira dia. Okay, so ini melibatkan matematik. Okay. Find bahagi sin 29.25. Okay, so my T3 is equal to 57.30 Newton. Okay, so settle. Okay, that is my T1, T2, T3 and my angle. Okay, so itu adalah step dia lah. So maksudnya kita kena analyse kan step sistem tu. Okay, so kalau contoh dia tak ada objek kat situ pun kita boleh jadikan sistem. Okay, so kita tengok point mana yang banyak forces acting on that point. So we can make it as our free body diagram punya body lah. Okay, selain daripada objek. So objek tu boleh juga sebab dia akan membantu kita untuk dapatkan value tension yang sebenar lah. Okay, settle. So question 5. Okay, you have a 20 kg ball is supported from ceiling by a rope A. Rope B pulled downward and to the side of on the ball. If the angle of A is vertical to the vertical is 20 degree and if B make an angle 50 degree to the vertical as shown in figure, determine the tension in rope A and rope B. Okay, so maksudnya ada objek tersebut digantung oleh tali A.
di bawah objek tersebut ada lagi tali, dan tali kat bawah tu kita tarikkan dia, okey, sebanyak sampai membuatkan objek tersebut 20 degree deflected daripada original state dia, iaitu daripada vertical state dia lah. Okay, so sekarang ni senang je. Okay, sekarang ni kita punya free body diagram dah tak payah lukis dah sebenarnya. Okay, kita ada okay, so free body diagram kita ada sini our body lah. Okay, so we have weight. Okay, and then we have tension here, TB, tension B lah. And then up here we have TA. Lepas tu we don't have friction, we don't have external force. Okay, oh the rope. Okay, so ni pull ni bukan external force tau. Okay, kita boleh gunakan dia sebagai TB lah, sebab force tu dikenakan dekat tension. So yang menyentuh objek tersebut adalah tension, bukan pull force ni. Okay, so kita tengok apa yang bersentuhan dengan objek sahaja. Okay, lepas tu kita tak ada normal pun, kita tak ada. Weight dah ada. Okay, so kita boleh buatlah, settlekan free body diagram kita. So this is our free body diagram. Weight ke bawah. And then up down here we have B. T in B. Okay, so we have here is 50. And then here we have TA. Okay, and the angle is 20. Okay, settle. So now kita buat. So sekarang ni keyword dia adalah supported. So biasanya word supported ni menggambarkan awak punya objek berada dalam keadaan stable. Okay, so maksudnya dia adalah equilibrium state. Okay, equilibrium state. So itu adalah keyword dia. So maksudnya bila dia equilibrium state, law yang kita akan guna adalah summation of fx is equal to 0 and also summation of fy is equal to 0. Okay, so kita buat macam tu je lah. Senang. Alright. So in x component, we have weight ke bawah. So dia ke bawah, so maksudnya negative weight. And then we also have tension A in x component kan. Sebab dia ada angle. So untuk A in x component, dia adalah ini. Sinilah. Ni adalah TA in x component. Dekat sini akan jadi TA in y component. So untuk kita cari TA in x component, kita akan menggunakan formula sin. Okay, so dia ke atas, dia ke kiri. Okay, sorry. Sekejap, ni x component tak ada weight, maaf. Okay, kita analyze x component dulu. Okay, so TA in x component, kita akan gunakan TA sin 20 degree. Okay, TB. Okay, TB pun ada dia punya x component dan y component. So yang ini akan jadi TB in x component. So yang ini akan jadi TB in y component lah. Okay. So, okay, x component kita akan gunakan sin juga. So, oleh kerana TB tu ke kanan. Okay, TA tadi dia ke kiri kan, so dia negatif. Okay, ni ke kanan TB. Kita guna sin juga. Sin 50. Okay, it's equal to 0 because there is no other forces acting in x component. Okay, so bila kita biarkan ini sebagai equation lah. Okay. So, bila kita rearrange, kita tengok TA sama dengan berapa. Okay, TA it's equal to berapa TB. Okay, so sin 50 sama dengan 0.7. So, maksudnya 0.766 TB. Okay, bahagi dengan sin 20. Okay, so maksudnya dia adalah, negatif. Bagi dengan negatif sin 20. So, saya dapat 20 degree. So, saya dapat TA is equal to negative 2.24 Newton. Okay, that is TA. Okay, alright. Negative. Okay, so FY. FY kita ada sorry. Negatif dia okay.
So positif ni dia pindah ke kanan, dia akan jadi negatif lah. So negatif TV sin 50. Okay, so bila dia jumpa dengan negatif ni daripada sin ni, dia akan jadi positif, potong dengan positif, so dia akan jadi positif lah. Negatif potong dengan negatif, dia akan jadi positif lah kat sini. Okay, so sorry saya silap. Okay, so A is equal to 2.2 4 TB. Sorry, tertinggal B. Okay, TB. Okay, so in term of FY component, okay, kita ada weight iaitu ke bawah, negative weight. Okay, so ni TA. Okay, alright. In Y component kita ada weight, lepas tu kita ada TA in Y component ke atas, so positive TA cos 20. Okay, lepas tu kita ada TB in Y component ke bawah, so maksudnya minus. Okay, dia akan jadi TB cos 50 degree is equal to 0. Okay, so lepas tu kita substitutekan saja value. Weight, kita ada tak weight dia dah bagi tak 20 kg ball. So weight is equal to negative mg lah. Okay, so masukkan saja formula weight. Okay, and then kita cuba cari TA. Okay, so kita dah ada tadi substitutekan value. Okay, so kita masukkan je. So biarkan saja TA kat sini. Rearrange the equation, so it's equal to dB cos 50 degree, lepas tu plus weight, okay, ataupun mg lah, kita masukkan terus formula dia. Untuk mass dengan gravity ni, kita tak perlu letak negatif 9.81 tau, letak 9.81 saja, okay, untuk dekat G tu. Okay, so lepas tu kita bahagi the whole thing dengan cos 20. Okay, so tengok dapat berapa. So substitutekan mass tu kepada 20 kg lah. Okay, sekejap ni. TB cos 50 0.64 TB tambah mass dia 10 20 darab 9.81, ada 196.2 bahagi dengan cos 20 0.94. Okay, so ni adalah TA. Okay, so tadi pun kita dah ada TA is equal to 2.24 TB. So kita substitutekan kat sini lah dekat TA. Ni equation 1 tadi. Okay, ni equation 2. So sub equation 1 to equation 2. Okay, so 2.24 TB it's equal to 0.643 TB plus 196.2 over 0.94. Okay, dia agak matematik sikit untuk chapter ini. Okay, so darab dengan 2.24. Kita akan dapat 2.105 TB is equal to 0.643 TB plus 196.2. So rearrange the equation, kita akan dapatlah TB kita berapa. Okay, so saya dapat TB saya sama dengan 134. Newton. Okay, so untuk TA, so maksudnya kita substitutekan dekat equation pertama tadi lah, kita dah dapatkan TA is equal to 2.24 TB. Okay, so ini sub TB is equal to 134.2 to equation 1. Okay, so kita akan dapatlah TA is equal to 2.24 TB. Okay, so maksudnya darabkan saja 134.2
So, saya punya TA, saya dapat 300.6 Newton. Okay, dia lari sikit daripada final answer sikit kan? Betul? Okay, tak lari banyak sangat kan? Okay, so itu adalah jawapan dia. Okay, alright, settle. So, soalan kata tadi, okay, determine the tension of rope A and itulah TA dengan TB. Okay, so itulah cara dia. Okay, sini simple saja. Okay, so for question number 6, 7, 9, 10, 11, 13, 14, 15 and 16. I want you to do it by your own. Okay, so next class, saya akan point nama. Saya minta awak explain macam mana awak dapat jawapan. Okay, so saya rasa itu saja untuk video kali ini. Thank you very much.